Demi perpaduan, naratif baru, kolaborasi agung. Dulu bukan main keras, no this, no that. Hari ni tiba-tiba bunyi lunak pasal kolaborasi agung. Amboi, lembut gigi daya lidah nampak. Red flag dia besar bang. Bila ahli politik mula cakap pasal penyatuan masa tiada pilihan raya, tu bukan demi rakyat. Tu bau-bau nak share kerus impuk. Rakyat kat bawah ni je yang mati-mati percaya diorang bermusuh. Tengok negatif hari ni. Alasan dia demi kestabilan atau rumah bangsa. Ayat sedap didengar. Masalahnya, korang punya penyokong kat bawah ni dah putus kawan. Keluar grup WhatsApp keluarga sebab pertahan parti korang. Bila korang U-turn buat Grand Coalition, penyokong ni nampak apa? Nampak bodoh. Prinsip tu rupa-rupanya ada tanda harga. Dalam politik Malaysia, Tiada musuh kekal. Yang kekal cuma kepentingan. Hari ni lawan, esok kawan. Lusa lawan balik. Simpan sikit fanatik tu. Kalau dorang boleh peluk cium belakang tabir, kenapa kita nak bermusuh sesama rakyat? Undi guna otak, bukan guna emosi. Jangan kena scam lagi. Red flag!